bodoh. Hi, good morning korang. Yang mana baru join? Lah, kita dengar dulu. Yang mana baru join, bantu saya tap screen dulu boleh? Yang mana baru join, bantu saya tap screen dulu. Naikkan views. Korang bantu saya tap screen dulu. Siapa yang baru join, sebab kita nak tunjuk kereta kat belakang. Selamat pagi. Yang mana baru join, tolong saya tap screen boleh? Naikkan views sebab saya nak tunjuk kereta kat belakang. Okay? Saya nak tunjuk kereta kat belakang. Jadi korang yang mana baru join, bantu saya tap screen dulu, okay? Kena duduk dah kereta. Okay. Allah cerahnya. Korang yang mana baru join, bantu saya tap screen dulu, okay? Bantu saya tap screen dulu. Naikkan views. Yang mana belum follow, boleh follow dulu. Thank you tau yang mana tap screen, yang mana tap screen, yang mana follow. Thank you. Done. Okay, thank you. Okay, korang boleh komen nak tengok kereta apa, sebab saya nak live santai-santai hari ni. Boleh komen je nak tengok kereta apa. Okay, sekarang ni saya berada di dalam Proton Harimau. Di dalam Proton Harimau. Saya sekarang ni berada dalam kereta Proton S70 Flagship X. Okay, korang boleh tengok seat dia. Seat tepi. Lepas tu dia ada sunroof. Ini untuk varian Flagship X lah. Okay. Korang boleh komen-komen nak tengok kereta apa. Kita tunjuk, okay? Korang tak komen, saya tak tunjuk. You, mai wak ada kereta lah. Mai wak ada kereta. Lighting okay ada kereta. Hi. Hi. Okay korang, sekarang ni saya sedang bersiaran langsung di Proton Harimau 4S Tunjung. Yang mana duduk area Kelantan, yang mana duduk area Kota Baru, yang mana duduk area Pasir Mas, boleh datang walk-in dekat showroom kami. Korang datang je. Korang wish Proton Harimau 4S Tunjung. Kalau tak jumpa, korang tekan link dekat bio. Korang tekan link dekat bio, nanti saya akan bagi. Burung. Nanti saya akan bagi link, okay? Nak tengok S70, boleh awak? Sekarang ni saya tengah duduk dalam S70 tau. Sekarang ni saya tengah duduk dalam kereta S70. Okey. Untuk abang ni, kita tunjuk, okey. Ini dia. Ini interior dalam Proton S70. Ini varian Flagship X lah. Flagship X ni adalah varian yang tertinggi sekali. Varian yang tertinggi sekali. Ini dia punya handling.
Ini dia punya screen. Screen dia 4 inci tau. Screen, 4 inci. 10 inci. Ha, ini screen 10 inci. Yang paling best dia ada wireless charger tau. Untuk Proton S70. Ada wireless charger. Okay. Ini bahagian dalam. Ini bahagian penumpang. Ini bahagian driver. And then ini belakang. Okay, untuk Flagship X ni didatangkan dengan sunroof. Dah ada sunroof awak. Dah ada sunroof. Okay, korang bolehlah nak healing-healing. Nak healing-healing tu. Sekejap saya baca komen. Full tank berapa S70? You! Full tank S70 berapa? Full tank S70. 8 ke? 80 lah. 7 hingga 80. Untuk full tank. Okay. Awak review personal executive please. Okay, boleh. Boleh awak. Okay, ni untuk variant Flagship X tau. Ini S70 variant Flagship X. Okay, untuk variant Flagship X, kita dah pasang body kit. Kita dah pasang body kit. Jadi korang yang mana ambil Flagship X ni, korang dah tak perlu tambah body kit dekat luar. Tak perlu pasang dekat luar sebab kita dah pasang. Ni untuk variant Flagship X saja. Untuk variant yang high spec saja, okay. Ini S70 Flashy X berwarna space grey. Ada satu unit ni sahaja. Ini bahagian belakang. Ini bahagian belakang lah. Kita dah pasang. Kita dah pasang aero kit. Kita dah pasang body kit. Jadi korang tak perlu upah. Tak perlu upah dekat kedai luar lah untuk pasang body kit. Okay. Okay, saya nak review kereta Persona. Sebab akak ni request nak tengok Persona. Okay, dekat depan saya ni adalah Persona Executive. Berwarna space grey. Berwarna space grey. Okay, kita ada satu unit ni. Ini kereta 2023 tau. Ini edition yang 2023. Kita nak bagi discount. Kita nak bagi discount. Korang yang mana berminat nak beli kereta Persona ni, ada satu unit ni sahaja. Tapi kereta 2023 lah. Bukan 2024. 2024 kita tak discount. Okay, untuk Persona Executive ni, dia ada lampu DRL dekat depan. Ini dalam dia lah. Dalam kita guna seat fabric. Seat fabric awak berwarna grey. Ada dua tone. Light grey dan hitam. Okay. Ini bahagian depan dia. Untuk van executive, kita guna push start button tau. Untuk van executive. Meter analog and ada screen. Condition cantik awak sebab kereta dalam showroom. Walaupun edition yang 2023 tapi kereta masih tip top. Kita nak bagi discount. Awak nak berapa kita boleh bagi. Janji tekan link dekat bio, okey? Okey, untuk seat belakang kita boleh flip. Kita boleh flip. Jadi korang yang mana nak angkut barang-barang besar ke boleh muat je, okey? Sebab space dia besar. Bonet dia besar. Kalau Persona, bonet dia memang luas. Tengok tu awak. X90 stock 2023 ada rebag. Ada awak? Ada. Untuk X90 ada rebag. X90 ada rebag and then kita ada diskaun 2 tahun. 2 tahun servis percuma. Untuk X90. Ya, ini 2023 tau. X90 2023. Kita nak bagi diskaun. Korang nak berapa? Kita boleh bagi. Janji tekan link dekat bio. Check kita, okay? Siapa cepat dia dapat lah. Awak bagi tahu je nak diskaun berapa. Nanti kita kautim kat sana, okay? Ini untuk 2023, X90. Okay, korang boleh komen-komen lagi nak tengok kereta apa. Okay korang, yang mana gaji RM1,500 ataupun RM2,000 ke bawah, saya suggest untuk ambil Saga. Sebab apa? Bulan ni kita ada 500 diskaun awak. Kita ada 500 diskaun untuk Proton Saga. Semua variant. Tak kira variant standard ke premium S, kita ada rebate sebanyak RM500. Korang boleh pilih lah nak cash rebate ataupun korang nak tolak down payment. Kalau tak ada lesen boleh ke? Tak ada lesen. Lesen penjamin boleh?
Awak kena ada grantor. Awak kena ada penjamin. At least lesen L pun okay. Sis, kalau SAA tak cun, boleh tolong ke? SAA, apa tu SAA? Boleh boleh type full tak? Sebab saya tak faham. Special attention account. Okay, boleh je. Awak tekan link dekat bio. Awak tekan link dekat bio. Nanti kita nanti awak WhatsApp, okay? Wasabi. Sorry, tersebut pula dah. Awak wasabi, okay? Nanti kita bincang-bincang kat sana. Kalau lesen motor, boleh ke? Lesen kereta tak ada. Lesen motor tak boleh awak. Awak ada penjamin tak? Ibu, bapa ataupun suami? Wakil lah salah seorang. Ibu bapa atau penjamin. Bersih 1.6K. Kalau letak DP 8K seharga premium S, lepas tak ya? Lepas awak. Lepas je. Kalau untuk saga, kita, awak tak payah, awak boleh bayar deposit sebanyak 10%. Minimum 10% pun dah okay. Minimum 10% pun dah okay tau. Gaji 1.6K lepas. Sis nak tengok belah dalam boleh tak? Belah dalam kereta saga. Okay, boleh awak. Okay, ni Proton Saga, okay? Ni Premium S. Untuk Premium S ni yang high spec lah. Yang high spec. Ini belah dalam. Belah dalam, untuk Premium S ni dia ada 2 tone tau. Dia ada 2 tone. Dia ada dua jenis seat. Dia semi leather. Dia separuh fabric, separuh kulit. Ni belah dalam. Lawanya, ya lawa awak. Warna merah, merah hitam. Nampak sporty kan? Nampak sporty. Dekat aircon pun ada warna merah. Dekat handling dia pun ada warna merah. Steering dia pun ada warna merah. Sangat-sangat lawa. Ini warna silver lah. Ini berwarna silver. Okay. Saga banyak stok. Semua varian, semua colour kita ada. Okay. Kalau korang nak buat full loan, korang boleh tekan link dekat bio. Sebab last minggu ni sahaja kalau korang nak apply untuk full loan. Sebab start 1 hari 8, kita dah tak boleh buat full loan tau. Kerajaan dah umumkan dah tak boleh buat full loan, kecuali korang kerja government lah. Kerja government boleh apply lagi untuk full loan, tapi kalau yang kerja swasta, korang dah tak boleh tau. Korang kena bayar deposit at least 10%. Okay, kalau nak buat full loan untuk bulan ni, untuk bulan ni, sebelum masuk bulan depan, kita ada 1 minggu ni sahaja. Jadi korang bagi dokumen cepat-cepat, kita submit loan cepat-cepat, insyaAllah lulus sebelum 1 hari bulan 8. Okay, untuk full loan lah. Yang mana nak beli saga, nak buat full loan, korang berpeluang untuk mendapatkan cash rebate lah sebanyak RM500. Jadi, tapi untuk RM500 tu korang kena cepat-cepat lah. RM5,000 terawal pendaftaran sahaja boleh dapat RM500 tu, okay. Jadi bila-bila masa je boleh HQ boleh tarik balik rebate. Okay. Persona full loan berapa? Okay, sekejap saya ambil price list. Terima kasih akak. Okay, sama-sama awak. Tekan link dekat bio tau. Tekan link dekat bio. Nanti kita bincang-bincang dekat sana. Awak nak buat full loan, kita boleh adjust. Ada price list tak? Ada price list ni. Okay. Okay awak, Untuk persona full loan, awak nak persona apa? Macam tadi yang saya tunjuk tadi tu, persona eksekutif. Okay, untuk persona eksekutif, harga on the road dia adalah RM54,000. Kalau awak buat full loan, jadi monthly dia RM668. Kalau variant premium, harga on the road RM59,000. Monthly dia RM730. Okay. Siapa-siapa yang nak buat full loan, boleh tekan link dekat bio sekarang tau. Apply cepat-cepat. Kita ada masa minggu ni sahaja. Okay. Kita ada masa minggu ni sahaja untuk buat full loan. Okay, korang boleh komen-komen lagi nak tengok kereta apa. Ini harga dia lah. Ini harga dia. Kalau korang nak
nak harga dalam PDF, korang tekan link dekat bio. Nanti saya bagi price list yang PDF lah, tau. Ataupun korang screenshot je. Korang screenshot nanti malam-malam ni ke, kalau tengah-tengah lepak dengan member tu, tengok balik price list. Tengok balik price list. Tengok balik price list, bolehlah. Kalau rasa nak beli kereta, cepat tekan link kat bio terus. Jess tak ada, Jess ada tak awak? Cash berapa? Kita tak jual hash, kita jual Proton awak. Kita jual brand Proton. Okay korang, yang mana berminat untuk buat full loan, korang boleh tekan link dekat bio, okay? Korang boleh tekan link dekat bio. Nak tengok kereta apa, boleh komen-komen je. Sementara saya free, sebab kejap lagi saya nak melawat kawasan. Okay korang, okay, dekat depan saya ni ada Proton S70 varian flagship berwarna putih. Berwarna putih. Jadi korang yang mana berminat, ada satu unit ni saja berwarna putih. Okay, untuk varian flagship ni, harga on the road dia adalah RM97,334. Jadi down payment 10%, korang kena bayar RM9,700. Kalau buat loan 9 tahun, RM1,031 untuk bulanan lah. Kalau full loan, RM1,145. Okay, berapa gaji minimum untuk layak dapat S70 ni adalah RM2,008 ke atas. Okay, bersih RM2,008 ke atas. Bersih RM2,008 ke atas dah boleh apply untuk S70 lah. Kalau korang macam tak nak bayar bulanan tinggi sangat, korang boleh bayar down payment tu lebih sikit. Contoh dalam 20% ke macam tu. Assalamualaikum awak, saya on wasting surat, boleh tak bagi apa-apa petik untuk soalan? Tak faham, sorry. Boleh tak bagi apa-apa petik untuk tanya soalan? On the way sign surat, sign agreement ke? Okay, untuk awak yang nak sign agreement, okay, awak kena baca agreement tu betul-betul tau. Awak kena tanya interest rate awak berapa, bulanan awak kena bayar berapa, and then bila start awak kena bayar kereta. Macam tu. Lepas tu awak boleh pilih nak auto debit ataupun nak bayar sendiri, faham tak? Kita boleh set nak auto debit ataupun nak bayar sendiri. Awak kena tanya soalan yang penting-penting lah macam tu. Kadang-kadang SA dia tak bagi tahu tau interest rate dia, interest rate kita berapa. Tanya interest rate berapa, lepas tu bulanan berapa, and then cara payment lah, cara untuk payment kereta. Itu penting. Okay korang, yang mana nak tengok kereta boleh komen-komen. Boleh komen-komen lagi kalau nak tengok kereta, kita tunjuk kereta. Interest rate tu apa awak? Okay, interest rate ni kalau awak buat loan, awak ada interest rate contohnya macam kenaikan lah. Orang panggil macam bunga. Bunga daripada bank tu. Contoh interest rate awak berapa persen awak kena bayar. Contoh awak buat loan. Loan awak separuh daripada 70% lah daripada harga kereta awak. Jadi awak kena bayar berapa bulanan. Itu maksudnya interest rate. Macam bunga lah bunga. Bunga bank. Okay, awak
tak pernah awak tanya je SA awak. Awak tanya interest rate tu apa? Saya full loan. Okay, kalau full loan interest rate dia mungkin tinggi sikit. Kalau full loan interest dia tinggi sikit lah, sebab awak tak bayar down payment kan. Jadi interest rate dia tinggi sikit. Jadi monthly awak pun jadi tinggi lah. Tak apa, awak tanya JSA, InsyaAllah dia akan jawab. Dia sepatutnya kena explain tau benda-benda macam tu, macam interest rate, bila kereta awak, bila kereta awak dah kena start bayar. Hello. Tak ada, dia tak masuk. Tak ramai orang. Dia tanya I, kalau kereta gapo dah, dia nak pergi side agreement gapo, gapo soalan yang dia patut tanya ke SA dia. Ayah, yalah, tanyalah pasal interest rate. Lepas tu bayar kereta tu boleh pilih ke auto debit ataupun tu. X70 sekarang on the road berapa ya? Okay, untuk X70 tanya. Sejuknya. Okay, untuk X70 awak nak varian apa awak? X70 kita ada stock tak? Tak ada. Tapi akhir okay, masuk eh. Tunggu je lah X70 baru lah ha. Kita tahun ni. Okay awak, sekarang sebab ni kita X70 lama tak ada production dah. Tunggu ha. X70 terbaru. X70 kita dah stop production. Tunggu yang facelift eh. Facelift lah. Kau edition bang ke apa? Tahu, tapi dia panggil X70 2024. X70 2024. Awak tunggu je. Okay, ini harga on the road X70 lah. Mungkin harga dia akan naik sedikit untuk 2024 ni. Bulan depan boleh ambil full loan kan? Tak boleh awak. Bulan depan satu dah. Bulan 8 tak boleh dah. Start satu hari bulan 8 dah tak boleh buat full loan. Apa tu berlaku gitu? Jadi kalau siapa-siapa berminat nak ambil full loan, boleh je apply terus bulan ni. Boleh try masuk loan terus bulan ni. Nanti kereta nak ambil bulan depan pun tak apa. Cuma kita kena kita submit loan terus minggu ni. Awak sign sebelum satu hari bulan 8. InsyaAllah lepas untuk buat full loan, okay? Tapi minggu ini sahaja. Last minggu ni sahaja. Korang yang mana nak beli kereta, bagi dokumen cepat-cepat. Bagi terus. Tekan link dekat bio, bagi terus. Kita submit terus, okay? Sebab bulan depan kita dah tak boleh buat full loan. Jadi korang kena bayar at least 10% tau. So, baik kak. Okay, baik. Full loan bolehlah apply terus. Okay. Korang boleh komen-komen lagi nak tengok kereta apa. Dekat depan saya ni adalah Proton S70 variant flagship. Warna putih. Warna putih. Korang kalau yang duduk area Kelantan, datanglah dekat showroom kami tau. Datang dekat showroom kami, boleh test drive. Korang rasa sendiri performance kereta Proton macam mana tau. Saga high spec nanti berapa? Saga high spec nanti berapa 10% kat? Down payment ke? Pening lah aku. Okay. Untuk Saga, kalau high spec tu orang panggil Premium S. Premium S, harga on the road dia RM46,000. Kalau bayar down payment 10%, RM4,600. Kalau okay, jadi monthly dia 9 tahun. Kalau korang ambil 9 tahun, jadi RM506 hingga RM520. Macam tu lah, bergantung pada interest rate korang. Bergantung. Okay, kita ambil Kalau interest rate 3.5%, jadi korang kena bayar RM506 lah bulanan. Kalau full loan RM562 hingga RM570. Okay, bulanan. Bayar 10% je, tak payah lebih-lebih. Sebab monthly dia kadang-kadang beza dalam RM2-3 je. Berat tu. Okay, bagi saya lah. Saya hanya saya prefer untuk bayar at least 10% je, sebab dia kalau ada bayar lebih daripada 10% pun beza tak banyak. Beza monthly dia tak sampai RM10 pun. Jadi korang yang mana ada duit lebih tu simpan je, bayar 10% je. Korang simpan untuk bayar bulanan. Okay. Berapa DP untuk dapat RM450 bulanan? RM450 kena kira. RM450. Korang kena bayar dalam macam ni. Awak tekan link dekat bio, nanti kita tolong kira-kirakan, okey? Tekan link dekat bio, nanti saya reply.
kita kena kira-kira tau. Kita kena kira-kira. Sis, saga manual ada ke? Sekarang ni saga manual tak ada stok awak. Stok tak ada. Kita ada, kita ada saga biasa saja. Semua variant kita ada saga tau. Kita ada standard, premium dengan premium S. S70 ada rebate tak? Tak ada awak. Sorry. Untuk rebate kita hanya ada saga. Kita ada 500 rebate untuk saga. Semua varian, okey. Korang boleh pilih nak nak varian apa, and korang boleh pilih lah nak full loan ke tak nak full loan. Untuk yang full loan hanya minggu ni saja tau. Minggu ini saja. Untuk full loan minggu ni saja. Korang yang mana nak beli kereta, beli sekarang. S70 gaji berapa boleh lepas? Okey, untuk S70 saya saya recommend lah. Saya syorkan untuk yang gaji 2008 ke atas. 2008 ke atas. Kita tengok. Okey, macam S70 executive harga on the road dia RM75,800, okey. Kalau korang bayar down payment 10%, jadi RM7,600 korang kena bayar down payment. Kalau buat loan 9 tahun, monthly korang RM802. Kalau full loan RM892, okey. Jadi korang kena kira macam gaji korang, korang nak spend berapa untuk bayar kereta bulanan. Kalau saya, saya akan simpan dalam RM1,500 balance untuk untuk kos sara hidup saya lah, kos living saya, macam makan, minum, shopping apa semua. Jadi kita kena bayar at least dalam 20% daripada gaji kita sahaja kalau nak beli kereta. Jadi kalau kat Kelantan ni cost living dia macam rendah sikit kan. Okay, jadi untuk yang duduk Kelantan, gaji 2006 hingga 2008 dah boleh ambil S70. Okay. S70 harga bawah RM100,000 sahaja. Jadi yang mana gaji 2008 ke atas, korang boleh ambil eksekutif. Korang boleh ambil eksekutif sebab bulanan dia 800 hingga 900 saja. Jadi korang ada lagi balance 2000. Okey. Okey, korang boleh tanya-tanya lagi, nak tanya apa? Kalau malu nak bagi tahu gaji korang berapa, nak berapa nak tanya gaji korang lepas ke tak buat untuk buat loan. Kalau korang rasa malu nak tanya dekat live, korang boleh tekan link dekat bio, kita chat kat sana, okey. Okey, korang yang mana duduk area Kelantan boleh datang walk in dekat showroom kami tau. Korang boleh komen-komen lagi nak tengok kereta apa. Kita boleh review kereta kat belakang. Sementara saya masih ada di sini. Sebab sekejap lagi saya nak pergi melawat tapak kawasan. Sebab kita ada buat roadshow. Siapa-siapa yang duduk Kelantan, kita ada buat roadshow esok tau dekat RTC Tunjung. Kita bermula daripada 24 ribu bulan hingga 28, kita akan berada di RTC Tunjung. Kita ada buat promotion dekat sana. Okey, jadi korang yang mana area Kelantan boleh datang, okey. Nak tengok kereta boleh datang dekat RTC Tunjung esok. Bermula esok hingga 28 hari bulan. Mana yang baru join boleh tanya-tanya soalan, boleh tanya-tanya je nak tanya apa, boleh tanya je.
korang boleh tanya-tanya je nak tanya soalan apa. Okay, saya jawab. Kalau korang malu nak tanya, boleh tekan link dekat bio, okay? Tekan link dekat bio and then kita akan reply lah. Kalau yang mana nak tengok kereta, nak rasa sendiri performance, korang datang je dekat showroom kami. Korang waste je Proton Harima 4S Tunjung. Jadi korang datanglah untuk test drive. Hari Jumaat pun kita buka. Hari Jumaat satu hari-hari kita buka. Showroom kami tak pernah tutup tau. Showroom kami tak pernah tutup. Jadi korang yang mana, yang mana duduk di Kelantan tu boleh datang je showroom kami. Nak tengok sendiri, nak tengok depan-depan kereta macam mana, nak rasa sendiri performance kereta macam mana, boleh datang je, okay? Sebab nak cukup 30 minit. Mana dah botol air tadi tu? Itu ni ke? Ada dah. Besar teh. Kita kena tu. Kalau beli cash berapa nak kena bayar DP? Kalau beli cash berapa nak bayar DP juga? Kalau beli tak bayar full? Tu aku nak tanya, tanya aku mana tahu. Oh ada teh. Komen nak tanya apa. Ngantuk lah. Suruh nak cendol. Sedap ni cendol. Tak tahu. Lagi banyak lagi. Boleh komen-komen. Korang boleh komen-komen yang mana baru masuk. Bantu saya tap-tap screen dulu. Yang mana ada soalan boleh tanya. Sebab sebab kita nak jawab. Sebab kita ada mulut. ESA baru. Comel. Kalau dia pun cina, dia tengah buat interview lagi dia. Kita ada SA baru tau kat sini, comel-comel. Good looking, SA sini semua good looking. SA line good longkang. Bila nak buat tu ni? Trend kau nak ambil, I nak ambil kat ni nanti. Ambil video dia. Bila nak buat new? Okay, siapa nak tanya apa-apa boleh komen je. Untuk Saga, kita ada rebate sebanyak RM500. Tek-tek screen lah. Untuk X50, kita ada rebate sebanyak RM7,000. So, kalau siapa-siapa berminat, boleh je klik link dekat bio untuk WhatsApp saya terus. Korang, tak ada soalan ke? Bagi soalan. Korang boleh komen-komen nak tanya pasal kereta, nak tanya pasal apa-apalah. Kak, kalau hijau biasa-biasa boleh kau pakai seperti? Boleh. Tak nanti kau hijau luar biasa. Boleh je. Okay? Janji awak kena pergi dengan saya. Korang komen lah lagi nak tengok kereta apa. Kita nak tunjuk kereta kat belakang. Kita nak tunjuk kereta kat belakang. Minggu ni je, minggu terakhir untuk korang dapatkan full loan sebelum 1 bulan 8. No more full loan. Korang kena bayar at least
10% down payment. Down payment. Dah tak boleh lah nak buat full loan zero down payment. Ada yang tanya, Kak, kalau kerja biasa boleh pakai equity ke? Ni kerja biasa. Kerja biasa-biasa je pakai equity. Kerja biasa biasa pakai. Kerja biasa biasa je duduk cokoh gini dah main kerja pakai S50. Ha, pakai S50. Ya. Tak sedah tu, gua pagu upah nak aku. Kecikik. Korang komen-komen nak tengok kereta apa kita nak tunjuk ni. Masuk senyap aja. Tahu tak tahu pun. Okay. Bodoh. Cuma buat apa tu? Tuah. Ingat kata Yura ni dah datang. Hei, kereta siapa dah hei? Mana bodoh nak tukar? Hei, tu kereta hei siapa dah? Eh, bi kereta siapa? Dia mana Jack Grey? Oh, oh, tu. Oh, on the way gila mah. On the way gila mah. Bengong. Tapi nak warna putih. Putih. Alhamdulillah. Cak sendiri lah dah nak warna putih. Cak sendiri. Spray gitu lah. Okay. Ada apa-apa siapa nak tanya di komen ya? TTB? 411. Comment dia nombor boleh. Boleh komen-komen je. Okay. Korang boleh komen-komen nak tengok kereta apa kita nak tunjuk kereta kat belakang ni. Ha. Masuk senyap je. Kalau boleh tap-tap screen tak apa. Ha, bantu tap-tap screen boleh. Cukup. 4 juta like. Tolonglah tap-tap screen. Tolonglah tap-tap. Tapping-tapping. Thank you yang mana tapping-tapping. Korang komen-komen. Okay, thank you yang mana follow. Thank you yang mana follow tau. Kita buat live hari-hari. Korang boleh tengok saya hari-hari. Korang boleh komen nak tengok kereta apa kita tunjuk. Okay? Sebarang pertanyaan pasal kereta, korang boleh komen je. Yang mana duduk di Kelantan, boleh datang walk-in dekat showroom kami. Sebab showroom kami tak pernah tutup. Hari Jumaat buka, hari Sabtu buka. Hari Raya pun terbuka. Kiamat dia kiamat. Tutup. Kiamat begitu tutup. S70 Flashy X ada stok tak? Ada? Ada awak? Ha, ada stok. Kita ada stok S70 Flashy X. Warna grey. Sekejap eh, saya tunjuk. Iya. Okay. Ha, ini dia. S70 Flagship X. S70 Flagship X berwarna grey. Space grey. Flagship X ni kita dah didatangkan dengan body kit. Kita dah pasang siap-siap body kit. Jadi korang tak perlu upah dekat luar lah untuk pasang body kit. Kita dah sekalikan. Area Kelantan tunjung ke bang? Ya betul bang. Area Kelantan tunjung. Okay. Ini SA baru kita. Siapa nak berkenalan boleh bagi tahu. Okay ni korang ni S70 Flashy X. Warna space grey. Kita ada 4 unit untuk S70. Kita ada variant flagship X. Kat sana warna putih tu variant flagship. And then dekat luar kereta stock kita ada warna biwu-biwu. Kita ada warna biwu tapi saya tak pasti variant apa. Ini variant flagship warna putih. Dekat luar ada variant premium. Saya rasa premium. Sekejap eh. Okay, kita tunjuk kereta dekat luar. Ini pun SA baru. Ya Allah, kena tangan dah tu. Welcome to stock Harimau 4S. Okay, ini stock kita lah. Ini stock kereta kita.
Ada warna hijau. Ini kita ada warna biru. Ini warna marine blue. Warna marine blue ni, hari tu ada orang tunggu sampai 3 bulan tau awak. 3 bulan. Sekarang kita ada stok. Sekarang ni kita ada stok. Lawa deh color ni sebab dia macam warna midnight blue macam tu. Ini warna biru. Okey. Ini stok kita lah. Ini stok kereta kita. Lag ke line saya lag kau? Color apa lagi ready Flashy X? Color space grey je awak. Untuk Flashy X space grey sahaja. Ini variant flagship. Sana pun flagship. Yo kau flagship ni? Premium. Ini premium. Alah tak reti lah nak beza. Okay, ni ada biru. Warna biru-biru. Okay, korang yang mana nak datang showroom kami, boleh datang je. Tempat kita dekat Auto City tau. Auto City Tunjung. Ini highway menuju ke highway Salo menuju ke Kota Baru. Korang boleh nampak dekat depan tu dia ada tulis Auto City. Korang masuk je. Kita sebaris dengan kat sana ada Toyota, ada Honda, sini Proton and dekat sana Hino. Ni Auto City lah. Kalau korang nak rasa sendiri perbezaan performance, korang pergilah dekat sana. Rasa je kereta apa-apa and datang sini try S70. Saya yakin korang akan fall in love dengan S70. Flagship kak biru ada. Okay, untuk space grey tadi Flagship X. Kalau flagship saja kita ada warna putih awak. Kalau flagship kita ada warna putih. Betul. Sorry silap. Biru ada flagship dengan flagship X saja. Betul awak. Pandai. Okay, ini flagship tau. Ini flagship sahaja berwarna putih. Tak banyak beza flagship dengan flagship X. Beza dia sunroof. And then dia tak ada body kit. Kalau S70 flagship dia tak ada body kit. Kalau S70 flagship X kita dah siap pasang body kit, okey? Sebab saya owner S70 Marine Blue flagship. Abang cuba share sikit performance kereta abang macam mana. Share sikit kat sini. Okey tak? Padu tak S70? Cuba bagi tahu. Share dekat dia orang macam mana. Memel awak doh, okey? Saya nak tunjuk bonet tapi kak tak boleh buka bonet dia. Okey, untuk bonet, untuk keluasan bonet 500 liter. 500 liter. Sangat-sangat luas lah. Ini bahagian dalam. Yang paling ramai orang guna S70 ke? Yang paling ramai orang guna flagship ataupun flagship X. Yang banyak saya tengok dekat luar lah, dekat jalan raya, ramai yang pakai hitam dengan biru. Tu color paling famous lah. Hitam dengan biru. Tapi hitam limited. Susah nak dapat warna hitam. Lengah. Tahu Liza tak itu lagi ni? X50 berapa? Okay, untuk X50. Sekejap eh. Panas aku dah tu. Agak panas. Tapi pun kan bila panas. Sebab buat live ke? Iya. Okay. Untuk. Nak pastis. Okay. Untuk X50. Harga X50. Ni harga X50.
Harga S50. Kalau yang nak tengok S50. Okey, boleh awak. Untuk X50, kita ada yang 2023 je awak sekarang ni. 2024 incoming, tapi ikut queue lah. Ni kita nak bagi rebate RM7,000. Siapa yang beli X50, tak kisahlah 2024 ke 2023 ke, kita nak bagi rebate sebanyak RM7,000. Okay, ini yang 2023 tau. Warna Ocean Blue. Warna Ocean Blue, ada satu unit ni sahaja. Ada rebate tak S70? S70 tak rebate awak. Okay, ini X50 berwarna Ocean Blue. Ini yang variant executive lah. Ini yang variant executive 2023. Kita nak bagi RM7,000 discount. Ini dalam dia awak. Ini dalam dia. Untuk X50 2024 dah banyak upgrade tau. Untung sebenarnya siapa yang beli X50 2024 ni, sebab dia dah upgrade. Kalau untuk 2024, kita guna meter digital. Semua variant kita guna meter digital. Ini 2023 still lagi guna meter analog. Okay, lepas tu yang 2024 tu RC, kita guna skrin yang lagi lebar 10 inci. Ini 2023 still lagi skrin kecil. Tapi okay je, sama je. Kita pun nak bagi diskaun untuk 2023 ni. Ada satu unit ni saja. Kalau korang nak betul-betul nak pakai kereta, boleh ambil 2023. Sebab 2024 dia stok incoming, tapi tak sure sampai bila. Sebab sekarang ni ramai yang tengah menunggu queue. Korang ada baca tak news? Ada baca tak news? Orang cakap sekarang ni X50 memang laju orang akan beli. Berapa sebulan? Okay, untuk X70. Untuk X50, ini untuk variant executive lah. Untuk executive, harga on the road dia $95,786. Kalau bayar down payment 10%, $9,600. Kalau buat loan dengan interest rate 2.6%, jadi $984. Kalau full loan, $194 hingga hingga 1,100 lah. Sorry, 100 pula. Hingga 1,100 lah, bergantung pada interest rate korang. Okay, ini X50. Gaji untuk layak membeli X50 adalah $2,800 ke atas lah. Okay, $2,800 ke atas. $3,000, okay dah. Ngam-ngam soy. Okay, korang kalau yang mana berminat untuk X50 ni, boleh tekan link dekat bio tau. Okay, boleh tekan link dekat bio je. Kita ada satu unit ni sahaja untuk 2023. Okay, korang saya nak end live dah, sebab saya punya bateri dah tak ada. Nanti insyaAllah petang nanti saya live lagi, okay? Okay, thank you korang yang mana support. Yang mana belum follow, boleh follow dulu. Nanti kita buat live lagi, okay? Thank you korang, bye.